Itu yang buat ramai rakyat terasa. Dengan perkataan yang mudah macam tu, dia ibarat kacang lupakan kulit. Kita semua sedia maklum betapa dia ni layak digelar ikon dunia sebab berjaya menyatukan rakyat Malaysia, rakyat Indonesia dan rakyat Thailand. Dan asal berjaya je mempersalahkan Thailand dan Indonesia. Terlebih lagi dengan Malaysia nih ya, seperti ada dendam betul. Yang peliknya kenapa dia tidak sebut sama sekali Myanmar. Itu kan. Hey, what's up, Rek? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Rek. Jumpa lagi ada saya di sini, Wak Lonjong. Salam Lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Rek ya. Amin ya robbal alamin. Oke, guys. Tanpa membuang masa, jadi sesuai dengan tajuk saya di video kita kali ini, guys ya. Jadi seperti yang kalian tahu, beberapa hari ini saya selalu mengulas video-video tentang puak. Betul tak saya sebutnya nih, puak ya, atau akak ke? Rasanya tak pantas kalau disebut dengan akak, guys ya. Ada seorang wanita influencer ya dari Rohingya, yaitu siapa lagi kalau bukan Nur Aziza. Nama cantik tapi sayangnya sikapnya sama sekali tidak cantik, guys. Serius ya. Nah, aku jadi tertanya-tanya dan penasaran juga lah, guys ya, macam mana respon dari rakyat Malaysia dan juga para konten kreator Malaysia menanggapi isu tentang Nur Aziza ini, guys. Ya, bagaimana ya dan seperti apa responnya ya? Karena ya bisa dibilang Nur Aziza ini secara tidak langsung dia menyatukan 3 netizen, guys, antara Malaysia, Indonesia dan juga Thailand lah, guys ya. Kita akan coba untuk nonton bersama-sama, guys, seperti apa reaksi dan respon dari rakyat Malaysia serta para konten-konten kreator baik itu di Indonesia dan juga di Malaysia lah, guys ya. Oke, kita akan coba nonton bersama-sama seperti apa videonya. Tapi ya seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Dan saya letakkan link Shopee yang ada di bawah video ini. Siapa tahu mungkin kalian berminat untuk shopping, boleh kalian check out sekarang juga, guys ya. Oke, kita coba lihat bersama-sama seperti apa videonya. Yang pertama dari, wah ini mantap ini ya, ulasannya pasti padu. Ada Abang Ahmad Faisal. Kita coba tengok, guys. Kita semua sedia maklum betapa dia ni layak digelar ikon dunia sebab berjaya menyatukan rakyat Malaysia, rakyat Indonesia dan rakyat Thailand. Dan asal berjaya je, dia punyalah rendah diri pergi private kan akaun dia. Saya fikir positif lah. Maybe dia tak nak populariti. But anyway, saya amati yang puak ni sebenarnya sama ada tak ada media training ataupun dia orang fail dekat media training. Salah satu daripada ni lah. Pertama, saya faham yang Rohingya sedang mengharungi suatu existential crisis. Malaysia tiada kaitan langsung, tapi saya faham. Kedua, banyak je bangsa lain kat luar sana tu sama ada pernah ataupun sedang menghadapi existential crisis. Kalau cerita dulu macam Armenia, cerita sekarang tu pula adalah Palestin obviously dan juga Ukraine. Ada pattern sebenarnya yang menghubungkan Armenia, Palestin dan Ukraine. Mereka jelas perjuangan mereka bawa naratif yang capture perhatian dunia dan mereka paling utama sekali tidak mencipta musuh tanpa keperluan. So apa yang berlaku, mereka pun pakat menjadi voice of the voiceless sampai suara mereka didengari orang ramai sebab mudah nak faham, ke tahap ahli-ahli politik pun kena bagi respons. Tapi puak Rohingya ni pula buat apa? Dah lah tak pandai capture perhatian dunia, kemudian pergi cipta musuh tanpa keperluan. Amati je perbincangan orang ramai pasal Rohingya ni, dan ucapan dia pun telah pun digunakan untuk membenarkan pendapat bahawasanya tak patut bagi pendidikan. Memang tak patut pun, tak hege-hege, tak nak bagi pendidikan, buat-buat buta pula kan pada isu overcrowding yang menimpa sekolah-sekolah Malaysia ke tahap banyak je sekolah dah pun diisytihar padat 40 ke 50 pelajar satu kelas. Tiada masalah ada pendidikan tu dibuat secara non-governmental tetapi not 1 cent daripada kantong perbendaharaan negara. Cuma back to
the main story. Dari elok boleh jadi voice of the voiceless, Minah ni last menjadi mouth of Sauron. Now, Nur Azizah ni pelariannya hilang tempat tinggal dari bayi. Keluarga dia mula keluar daripada Asia Tenggara, jalan kaki menerokai hutan tebal, berteduh kat mana-mana bot yang mereka boleh dapat, bawa ke tempat selamat sebelum akhirnya tiba di Sabah katanya. Pada tahun 2003, Australia telah meluluskan suaka untuk keluarga dia. Ni dah selamat, kerja dia adalah memburukkan Malaysia. Video ni dah tular naratif dia, cerita tentang 2000 kanak-kanak Rohingya di sebalik jeriji besi. Saya layarkan dulu. And even after we fled Myanmar, the violence followed us. Keganasan mengikuti di luar Myanmar. Continue. In Malaysia today, Dan kat Malaysia, over 2,000 Rohingya children are locked in immigration centres. lebih 2,000 kanak-kanak Rohingya dikurung. So, naratif dia, Malaysia secara sistemik membenarkan keganasan terhadap Rohingya dan berjenayah kurung 2,000 kanak-kanak mereka. Ucapan tu dibuat kat Sydney pada 20 November 2025 sempena Mary Claire Women of the Year Award. Of course, pihak kerajaan wajib menjawab apakah betul cerita 2,000 kanak-kanak Rohingya ni. Ada artikel betul, ada artikel cerita tentang 2,196 kanak-kanak pendatang duk ada dekat 20 lokasi tahanan immigration. Cuma laporan tu kalau korang baca bersifat general, dia tak tuju dekat Rohingya. Itu satu hal lagi tu pula ia diterbitkan pada 2 Disember 2025, berminggu-minggu selepas ucapan tersebut dibuat berdasarkan data yang dibentang the same day. And guess what? Kerajaan telah pun memberi respon. Memandangkan Azizah tu kedekut data, kita bergantung pada respons kerajaan bahawasanya dakwah Azizah tu adalah dusta. Kementerian Dalam Negeri atau KDN menegaskan tuduhan bahwa kanak-kanak dikurung tanpa pembelaan atau dinafikan hak kebajikan asas tidak menggambarkan usaha sebenar dilaksanakan kerajaan dalam mengurus isu migrasi tidak teratur secara bertanggung jawab, berperkemanusiaan dan selaras dengan keperluan keselamatan negara. Nah itu guys ya. Kerajaan bahawasanya dakwah Azizah tu adalah dusta. Sebab sekarang kerajaan dah pun guna sistem Baitul Mahabbah nak jaga budak-budak pelarian ni, budak-budak pendatang lah senang kata. Dan selain dakwaan ni, Azizah ni sebenarnya kerap juga buat kenyataan-kenyataan yang menempelak Malaysia. Ambil contoh kenyataan ni, korang dengar Talk dulu. about the issues of medical fees, the exorbitant fees. There was one story that really not touched us, that really broke our heart. There was one Rohingya woman, she was heavily pregnant, and she went to the clinic and she was ready to give birth. She told the doctor like she needed to give birth, the receptionist, and they asked her for 5,000 ringgit as a deposit. And obviously she did not have these funds, and we can't expect refugees fleeing a genocide to have this fund available. So they left her in front of the clinic and her unborn baby died. Who? Dia tak peduli pun nak sebut nama perempuan berkenaan. Cuma kat kisah tu, her unborn baby yang meninggal, dengar Her unborn baby died. Her unborn baby. Dalam video ni, kisah dia tak konsisten. Dia kata mak meninggal sekali. When I was in Malaysia earlier this year, a sister told me that a Rohingya woman was very close to giving birth, and she was asked for 5,000 ringgit as a deposit. Unfortunately, she did not have this fund on her, and she and her baby passed away. Again, no name. She didn't care enough to even know the name. Dan gejala nameless women ni berterusan dengan tuduhan dia buat katanya seorang ibu Rohingya telah DBAKAR hidup-hidup dekat Malaysia. She didn't care enough to say her name dekat Malaysia. Cuma apa yang kita dapat faham bila kita gabung kedua-dua video tadi tu, jelas mereka nak hak yang telah pun diberikan kepada warga negara. Hak yang warga negara ada, either hak kesihatan, hak pekerjaan ataupun hak pendidikan ataupun semuanya sekali, yang mesti ditentang sekeras-kerasnya kerana duit kerajaan adalah untuk warga negara sahaja, not 1 cent for them. Kenapa Australia boleh berbelanja? Kenapa Australia senang kata boleh bagi sekolah, kerja dan sebagainya lah kat mereka-mereka ni, dan kita tak boleh? Sebab Australia heavily regulate jumlah yang masuk. Mereka cuma terima 2,000 pelarian setahun. Itu pun ada overseas vetting. Bermakna pemprosesan tu makan masa berapa lama sekalipun dibuat di luar Australia, antaranya dekat pulau ni. Dan tu mereka guna platform rasmi saja. Mana-mana bot yang cuba masuk akan
dipintas. Sekarang bandingkan Uncle Rohingya kat Malaysia dan Uncle Rohingya dekat Australia. It's not even a fair comparison. Maka nak tak nak lah, sewajarnya isu ni diketengahkan dan didekati dengan suatu teras jangka panjang. Dah lama kita bertaklid pada solusi jangka pendek dan expect mampu menangani masalah yang bersifat jangka panjang. So dari sekarang semua host countries kena berpakat dan bagi tekanan terhadap Myanmar guna sekali pentas OIC, UNGA dan UNSC. Sebab mengharapkan diorang ni banyak tekanan diberikan kepada host countries. Nampak dengan jelas berdasarkan segala yang duk berlaku, isu ni lagi aktif menempelak Malaysia untuk dibandingkan dengan menempelak Myanmar. Dah lama dibiar diam, menyangka takkan ada isu sebab populasi mereka tu kecil, tapi sekarang it is never ending. Dengan lisan puak mereka ni sebegitu provokatif, isu ni pasti akan bertambah parah dari semasa ke semasa, terutamanya kalau video-video gini itulah pada masa yang akan datang. Kena diselesaikan guna strategi jangka panjang yang mengutamakan tekanan terhadap Myanmar. Ya, itulah dia guys. Ya, yang pelik, yang buat ramai orang heran itu kenapa dia mempersalahkan Thailand dan Indonesia. Terlebih lagi dengan Malaysia nih ya, seperti ada dendam betul. Yang peliknya kenapa dia tidak sebut sama sekali Myanmar. Itu kan, aduh. Oke, next ya, mungkin beberapa video lagi guys. Oke, sekarang ini dari Indonesia guys ya. Jadi postingannya adalah ada seorang sarjana yang dikenal membela Rohingya, Nur Aziza, menyampaikan pidato yang justru menjelekkan Indonesia, Malaysia dan Thailand. Nah, oke, kita coba tonton guys. Warganya sudah ditampung. Sarjana Rohingya ini malah menjelekkan Indonesia, Malaysia dan Thailand. Nah, ini yang kemarin ya. Malaysia, Indonesia, and Thailand as holiday destinations for you and your family. In Malaysia today, over 2,000 Rohingya children are locked in immigration centers. Seolah-olah videonya ini dibuat sangat-sangat sedih, mendramatisir ya. Yang saya persoalkan ya, dari kemarin-kemarin itu kenapa dia tidak menyalahkan Myanmar? Kenapa dia lebih menyalahkan Thailand, Indonesia, terlebih lagi Malaysia ya? Kenapa dia tidak mempermasalahkan Myanmar? Itu guys ya. In Thailand, traffickers sell Rohingya bodies like currency. Men forced into labor. Women disappeared. Entire families lost at sea. Pelik. Aduh. So guys, ya gimana menurut komentar kalian? Boleh komen lah di ruang komentar. Maybe satu atau dua video lagi guys ya, kita coba tonton. Baru-baru ini viral pasal seorang aktivis Rohingya, Nur Azizah, yang menang anugerah antarabangsa Mary Claire di Australia. Dia dekat satu pentas yang besar ni, perhatian dunia tau. Dan korang rasa apa yang dia buat dekat atas pentas tu? Dia sebut Malaysia ni negara yang lindungi kaum dia selama berdekad, yang dianggap sebagai destinasi percutian, merupakan tempat rakyat dia menderita. Ramai rakyat Malaysia yang terasalah dengan statement ni, dan jujur mereka ada sebab. Hai semua, cikgu di sini. Okey, biar saya cover apa yang dia tak tekankan dekat atas pentas tu. Malaysia sebenarnya tak tanda tangan pun Konvensyen Pelarian 1951. Maknanya dari segi undang-undang antarabangsa, kita tak ada kewajipan langsung untuk terima pelarian Rohingya ni. Tapi kita tetap buka pintu bagi mereka duduk. Kita tampung lebih 200,000 orang Rohingya. Kita biar mereka tinggal, berniaga, dapat rawatan kesihatan walaupun pada kadar tertentu. Semua ni atas dasar kemanusiaan dan ukhuwah sesama Muslim, bukan sebab dipaksa. Nur Azizah sendiri mengikut laporan tinggal 8,5 tahun di Sabah, dilindungi oleh rakyat Malaysia sebelum berhijrah ke Australia. Sekarang inilah kritikan yang ada terhadap ucapan dia. Bila kau dapat pentas dunia sebesar tu, kau ada pilihan tau. Kau boleh gunakannya untuk kecam Myanmar, kerajaan tentera yang sebenarnya buat genosid pada kaum kau, yang bunuh, yang rampas kewarganegaraan kau. Kau boleh seru dunia untuk bantu bebaskan tanah air kau. Tapi sebaliknya, dia fokus utama yang tular adalah betapa tak selamatnya dia rasa Malaysia ni, negara yang sebenarnya bagi orang Rohingya ni pelindungan. Itu yang buat ramai rakyat terasa. Dengan perkataan yang mudah macam tu, dia ibarat kacang lupakan kulit. Dan saya nak jujur tentang satu perkara. Sebab itulah cara channel ini memang betul. Ada sekitar 2,000 kanak-kanak Rohingya dalam pusat tahanan immigration kita. Dan itu isu yang kita boleh dan patut perbaiki. Saya tak nafikan fakta itu.
tapi ada cara nak bangkitkan isu. Kau boleh je kritik sambil mengiktiraf pengorbanan tuan rumah. Kau boleh juga kata yang Malaysia dah banyak tolong dan inilah cara kita boleh buat lebih baik lagi. Itu kritikan yang membina. Tapi bila engkau Aziza berdiri di pentas antarabangsa, terima anugerah, siap pakai barang kemas yang mahal, lepas tu gambarkan negara yang lindungi engkau sebagai tempat engkau tak boleh tidur lena ni tanpa mengiktiraf jasa mereka, itu bukan advokasi yang adil. Itu menyakitkan hati orang yang dah hulurkan tangan. Inilah yang saya nak korang faham. Mempertahankan maruah negara bukan bermakna kita menafikan ada ruang penambahbaikan. Kita boleh perbaiki nasib kanak-kanak yang dalam tahanan tu, dan pada masa yang sama kita berhak mengharapkan rasa terima kasih dan keseimbangan daripada mereka yang kita lindungi. Negara yang berbudi tak sepatutnya dimalukan di pentas dunia macam kita dekat Malaysia ni. Pesanan saya ringkas saja. Sesiapa pun yang diberi perlindungan oleh negara ini, kritik kita kalau kita silap, kita akan terima. Tapi jangan lupa, siapa yang buka pintu masa korang semua tak ada tempat nak berteduh. Budi tu sekurang-kurangnya layak diingati. Faham dulu baru cerita. Itu, faham dulu baru cerita. Ini kata-kata yang menarik ya. Gile, 200.000 Rohingya guys ya. Banyak tuh ya. Banyak guys, serius ya. Itulah, lagi-lagi seperti yang saya katakan tadi lah guys. Nah ini kalau bicara mudah lah ya. Bicara mudah, bicara gampang, macam gampang. Bicara mudah ya, seperti ini. Contoh misal ya, Palestina, nah diberikan swaka bantuan ya oleh Malaysia nih. Ya kan, apa iya orang-orang Palestina itu lepas tidak di negara Malaysia, mereka balik lagi ke Palestina, apa iya mereka marah-marah menyalahkan Malaysia? Malaysia begini begitu ya. Harusnya yang lebih disalahkan Israel karena yang menjajah Palestina. Analogikanya begitu guys, iya kan, contohnya kan begitu. Jadi sama dengan Rohingya ini. Awal mereka ada di Myanmar, lepas itu mereka kena halau nih dengan kerajaan mereka, dengan pemerintah mereka. Ditampunglah Malaysia, ada beberapa di Thailand, Indonesia juga lumayan ramai. Tapi lepas itu, wah, yang dipersalahkan ini negara yang menolong, bukan negara yang menghalau kaum dia. Kan alamak. Itu guys ya yang buat bingung dan pelik ini. Aduh, dan saya lihat di sini guys, waduh, memang banyak sekali video ini saya temukan ya. Ingatkan berpendidikan ya. Harusnya kalau orang berpendidikan itu pandai, tapi ini tak pandai guys. Boboh ini. Boboh ya. Boboh itu apa Mak? Boboh itu saya plesetkan. Harusnya bodoh, tapi saya plesetkan jadi boboh. Agar tak terlalu kasar-kasar sangat lah guys ya. Itu gila. Di mana-mana yang disalahkan ya orang yang menjajah, bukan malah negara yang melindungi mereka, yes. Itu. Aduh, ini banyak juga guys ya video-video tentang Nur Aziza ya yang bertebaran di sosial media. Komen ya di ruang komentar. Nah, ini ada lagi nih. Siapa Nur Aziza ini? Mungkin kalian boleh ini lah guys ya. Boleh cari sendirilah. Nah, yang timbul kecaman ya ini videonya yang dia tular ya, Sampena Black Rohingya ya, mendakwa lebih dari 2.000 kanak-kanak Rohingya dalam pusat imigrasi Malaysia. Nah itu kenyataan itu mencetuskan kemarahan ramai netizen. Nah itu ya guys ya, mungkin boleh kalian cari sendiri lah guys ya. So geng ya, gimana menurut komen kalian? Saya tunggu guys ya. Harusnya kan yang dipersalahkan kan Myanmar dulu lah guys ya. Ngapain nyalahin Malaysia, nyalahin Indonesia, Thailand, ngapain ya kan guys? Itu tidak masuk akal itu guys ya. Oke guys ya, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys. Thank you sudah nonton ya, dan saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari video sama dari video. Biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita sama-sama, silakan kirim link videonya di Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua, amin ya rabbal alamin. See you, bye bye.